Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat sejahtera. Bersama dengan saya, Cikgu Najah binti Abdul Rahman. Hari ini kita akan pergi kepada sambungan 4.3 Ciri-ciri tamadun awal dunia. Ingat lagi tak video hari tu saya dah bagikan ciri-cirinya ada berapa ciri? Okay, ada berapa? Ada Sembilan ciri. Okey, kita tengok satu persatu. Kita imbas balik eh. Imbas balik apa yang telah kamu pelajari. Okey, ini adalah buku teks kamu. Uh, hari itu kita dah pergi kepada yang pertama ni, yang kedua dan yang ketiga. Okey, kita akan terus pergi kepada yang keempat untuk hari ini. Okey, ini adalah yang hari itu, slide hari itu. Uh, imbas balik ciri yang pertama adalah pertanian dan perdagangan ciri yang kedua adalah sistem pemerintahan ciri yang ketiga pembentukan bandar okey saya dah buat penerangan untuk video yang sebelumnya kamu boleh tengok video tersebut uh, hari ini kita akan pergi kepada yang keempat ciri tamadun awal dunia yang keempat iaitu pengkhususan pekerjaan Okey, kenapa wujudnya perkhususan pekerjaan ni? Okey, sebelum zaman tamadun awal dunia, semasa zaman prasejarah yang kamu dah belajar ada berapa zaman prasejarah? Ada berapa? Zaman batu, zaman prasejarah ada berapa? Ada empat. Yang pertama, zaman pa paleolitik. Yang kedua, zaman mesolitik. Yang ketiga, zaman neolitik. Yang keempat, zaman lo logam ada empat zaman prasejarah. Semasa zaman prasejarah ini, uh, manusia pada ketika itu tak ramai. The, uh, ke uh, kemungkinan dalam lingkungan dalam 10-20 orang saja dalam satu kawasan tersebut. Tapi bila manusia dah semakin ramai, semakin ramai, semakin ramai, barulah wujudnya pengkhususan pekerjaan. Okey, tengok kat sini. Wujud kerana peningkatan penduduk manusia semakin hari semakin ramai. Okey. Terdapat banyak peluang pekerjaan baru seperti pengutip cukai, okey tentera, petani, jurutera dan dalam bidang pentadbiran. Kalau zaman uh, prasejarah dahulu, mereka tak ada pentadbiran lagi. Mereka belum ada jurutera lagi. Tapi bila dah masuk awal tamadun awal ini, mereka dah wujudkan pekerjaan-pekerjaan seperti ini. Contohnya, kumpulan artisan mengumpulkan menumpukan masa kepada kerja mengukir Manakala saudagar menjual hasil barangan oleh artisan. Okey, kamu tengok gambar yang kat bawah sini. Okey, ini contohnya uh, dia tengah buat uh, menyulam baju. Bila kerja dia menyulam baju, dia akan sulam sahaja. Okey, kerja dia buat baju sahaja. Dia tak akan jual baju tersebut. Yang jualnya adalah peniaga. Itu tugas peniaga. Itu kita namakan sebagai perusahaan perejat. Mana kau buat uh, baju, buat sahaja. Yang jual, orang lain. Okey, ini dia ai salah dah pula okey ini pula dia tengah buat pasu okey kalau dia buat pasu dia sebagai pengukir pasu dia sebagai pengusir tem, tembu, uh, tembika pengukir tembika okey dia akan buat kerja tu saja okey ini pula petani pun sama juga dia akan buat kerja petani saja tapi akan menjual hasil-hasil mereka adalah orang lain di mana mereka jual ah ni di pasar okey ini kamu tengok kat sini okey barang dagangan ni gambar uh, uh, barang dagangan ada dekat sini pasu tembikar okey buah-buahan semua okey ada baju dekat sini okey ada macam-macamlah okey ini gambaran pasar pada tamadun awal dunia dahulu seterusnya okey ini ciri yang keempat kita pergi kepada ciri yang kelima okey ciri yang kelima adalah teknologi menghasilkan barangan dan monumen serta hasil pertukangan Okey, maksudnya bila uh, uh, pengkajian dilakukan daripada satu satu abad ke satu abad yang baru menyebabkan mereka menambah barukan, memperbaharui, memperbaiki penemuan-penemuan tersebut untuk menyempurnakan kehidupan manusia, memudahkan kehidupan manusia. Setiap tamadun mempunyai teknologi yang boleh dibanggakan. Okey, contohnya dekat sini. Okey, kita tengok contoh yang pertama. Okey, ini adalah tamadun Mesir. Tamadun Mesir purba terkenal dengan pembinaan piramid dan sphinx. Pernah dengar piramid? Mustahil tak pernah dengar. Pernah dengar kan? Tengok cerita Transformers. Ha, dalam Transformers ada piramid kan? Okey, Transformer tu bergaduh dekat piramid tu. Ah, itulah piramid. Okey, dan piramid ni pun masih kekal sehingga kini. Kalau zaman dahulu Okey, uh, piramid ini digunakan untuk menyimpan mumia. Mumia ni mayat lah. Okey, kalau macam kita kita uh, kita uh, kita kafankan mayat, Okey, kita balut mayat tu, kita kafankan. Tapi kalau macam untuk orang Mesir, mereka, mereka tak kafankan mayat tersebut. Tetapi mereka mumiakan dia. Okey, mumiakan dia. Dan mumia ini disimpan di dalam piramid ini. Okey, piramid ini besar lah. Ada ruang dia, ada ruang untuk uh, uh, Fir'aun, untuk raja mereka. Fir'aun tu raja lah. Untuk uh, uh, Fir'aun, untuk golongan uh, ahli kerabat dia, raja dia. Untuk bangsawan adalah. Uh, dia punya kedudukan-kedudukan dia dalam piramid ini. Dan dalam piramid ini pun ada harta karun. Okey. Dan uh, kerja cari gali pun masih lagi dijalankan di piramid ini. Ada lagi ruangan-ruangan yang mereka tak tahu. Okey. Uh, apa benda yang terdapat di, di, di sebalik piramid. Okey. Seterusnya, contoh yang kedua apa yang mereka telah buat, mereka mereka bina. Okey. Taman tergantung Babylon. Okey. Okey. Uh, Tamadun Mesopotamia terkenal dengan taman tergantung Babylon. Okey, dekat mana uh, Tamadun Mesopotamia ni? Okey, kita tengok balik nota saya yang lepas. Okey, yang ni. Okey, Tamadun Mesopotamia di mana? Ah ni. Yang warna merah ni. Okey, Tamadun Mesopotamia berada di bahagian uh, sini. Okey, uh, kawasan ini adalah kawasan yang agak tandus. Kawasan yang menerima hujan yang sedikit. Okey, uh, kita kategorikan sebagai kawasan padang pasir lah. Okey, bila padang pasir ni memang tak banyak, pokok. Raja Mesopotamia pada ketika itu telah berkahwin dengan puteri daripada timur. Kalau puteri daripada timur, okey, puteri yang berasal daripada kawasan ni lah. Okey, bila puteri, uh, dikatakan puteri itu rindukan kampung halaman ni. Kalau macam sekarang ni, kita rindu-rindu kampung halaman, duduk sejauh-jauh mana pun, kita boleh... Terbang, fly. Okey, tapi zaman dahulu ada kapal terbang? Tak ada. Bila tak ada, untuk mengubati kerinduan istrinya itu kepada kampung halaman, jadi sultan ni pun mengarahkan membina sebuah taman tergantung pepilon, Sebuah tempat taman di mana ada banyak tumbuh-tumbuhan. Jadi, mereka pun membina lah. Okey, bagaimana sebuah padang tandus itu tiba-tiba ada pokok? Okey, kamu tengok kat sini. Ha, dipenuhi dengan pokok-pokok, uh, ada aliran air menyebabkan pokok itu subur sekali. Okey, ini kita namakan sebagai taman tergantung Babylon. Okey, tapi taman tergantung Babylon ni dia dah tak ada sekarang ni. Dia, dia telah musnah akibat gempa bumi. Kalau macam a um, taman Mesir ni masih ada. Piramid ni masih ada. Okey, tapi kalau taman tergantung Babylon ni tak ada. Okey, seterusnya Tamadun Indus. Okey, ini pula Tamadun Indus. Tamadun Indus terkenal dengan pembinaan negara Mohenjo-Daro. Okey, Mohenjo-Daro ni adalah sebuah negara yang terkenal di India pada ketika itu. Tu kita tengok. Okey, kita nampak balik, balik peta. Ah, ni dia. Mohenjo-Daro. Okey, ada filem kan cerita Hindustan. Ah, ni dekat India. Mohenjo-Daro. Okey, okey. Uh, Mohenjo Daro ni adalah sebuah peradaban India pada ketika itu. Okey. Peradaban uh, yang sangat agung ada difilemkan cerita Mohenjo Daro. Okey. Uh, cerita Asoka yang Syahrul Khan belakon tu, ah uh, itulah tamadunya Okey. Ada cerita lagi saya tak ingat cerita apa. Hmm Uh, cerita ah saya tak ingatlah ada banyaklah cerita. Okey Mohenjo Daro bagaimana mereka membina se uh, kota mereka. Okey kamu tengok ada perairan tersusun rapi, di mana pusat pemerintahan, di mana uh, bagaimana mereka pagar kawasan kota mereka itu supaya uh, musuh tak dapat masuk. Oh uh, itu adalah kota Mohenjo Daro. Okey, mereka dah fikirkan pada ketika okey kalau serangan daripada luar apa perlu kita buat? okey. Itu saya dah ceritakan masa video yang dahulu kan. Okey, benda yang sama saja. Itu adalah yang kelima. Okey, untuk teknologi. Mereka dah ada teknologi-teknologi untuk membina monumen-monumen ini. Okey, kalau macam piramid ini, okey bagaimana batu-batu besar uh, piramid ni batu dia bukan batu-batu Bukan rumah awak tu tak Kalau batu-batu tu lebih kurang besar ni kan Tapi uh, batu batu yang digunakan untuk membina piramid ni okey bukan besar tu ia selebar lebih kurang 1 hingga 2 meter besarnya lebarnya tu okey dan berat bagaimana batu yang besar dan berat itu diangkut untuk membina piramid yang banyak ini okey itu adalah teknologi yang digunakan pada ketika itu Okey, seterusnya. Okey, untuk yang keenam, organisasi sosial. Ciri tamadun awal organisasi sosial. Kemunculan institusi... Alah, okey. Kemunculan institusi dan pekerjaan mewujudkan kelas sosial dalam masyarakat Mesir perubu. Okey, kelas sosial berdasarkan jenis pekerjaan, kekayaan dan pengaruh. Okey, kau kerja bagus, uh, kau kaya, kau ada duit, okey, kau ada pengaruh, Maksudnya kelas kau akan lagi tinggi. Maksudnya mereka akan berada pada puncak piramid tersebut. Tengok dekat sini. Okey, ke atas sekali. Fir'aun. Fir'aun ni sama level, sama level lah kalau macam kita dekat Tanah Mayu, kita gelas sebagai Sultan. Okey. Tapi kalau macam dekat Mesir, dia sebagai Fir'aun. Okey. Fir'aun akan dibantu oleh wazir, pegawai kanan, golongan agama dan bangsawan. Okey, bawahnya adalah golongan penyalin dan pelukis. Okey seterusnya artisan berkemahiran dan karyawan okey petani buruh bawah sekali adalah pembantu rumah dan hamba hamba pula terdiri daripada dua satu hamba perang dan satu lagi adalah hamba hamba yang dijual Okey, hamba perang ni maksudnya bila mereka berperang, okey, tawanan-tawanan daripada perang tersebut daripada negara lain yang mereka tawan tersebut itu akan dijadikan sebagai hamba. Okey, hamba yang dijual pula tu okey, maksudnya dia telah jatuh muflis ke atau memang dia keturunan hamba. Kalau zaman dahulu kalau bapa dia dah hamba, okey, dia akan wariskan keturunan hamba tu kepada anak dia. Anak dia akan wariskan kepada cucu dia. Cucu dia akan turunkan kepada cicit dia. Maksudnya memang dia keturunan hamba. Selagi mereka belum dimerdek Okey, bila dah dimerdekakan, maksudnya tuan dia kata, okey, aku nak merdekakan kau. Okey, jadi dia akan bayar hamba tersebut. Barulah uh, hamba tersebut boleh merdeka. Okey, itu adalah uh, bagaimana organisasi sosial pada zaman dahulu. Okey, seterusnya. Okey, habis enam ciri tamadun awal untuk hari ini. Okey, kita dah bincangkan tiga ciri masa hari Senin. Hari ini t, t, ya, saya tambah lagi tiga ciri. Ada tiga ciri lagi yang belum dibincangkan. Itu next video kita akan sambung lagi. Apa yang perlu kamu buat untuk hari ini? Okey, tugasan kamu sambung nota video yang lepas. Maksudnya kamu dah uh, tuliskan tiga ciri video uh, t, tiga ciri tamadun tu kan? Masa hari Senin. Okey, hari ini sambung tiga lagi ciri. Okey. Uh, sambung nota video yang lepas, video lepas kamu telah tulis tiga ciri tamadun awal dunia. Hari ini salin lagi tiga ciri. Okey. Hari ini buat nota tiga lagi ciri tamadun awal dunia yang telah diterangkan dalam video ini. Okey, macam mana nak salin? Okey, kamu boleh uh, ma uh, uh, mainkan balik video ni. Lepas so, tu kamu boleh screenshot mana yang perlu kamu salin. Okey, screenshot senang untuk kamu salin nanti. Okey, lagi tiga ciri akan diterangkan dalam video akan data. Maksudnya minggu depan kita akan sambung lagi tiga ciri. Ada sembilan ciri kan? Okey, tamadun awal dunia dia ada sembilan ciri. Sekarang kita dah bincangkan enam ciri. Okey, lagi tiga ciri minggu depan. Nak buat nota sendiri boleh, nak tiru nota dalam video ni pun boleh. Saya tak kisah. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Kucing ni tak gerak lagi ya. Okey, kita gerakkan kucing ni. Okey, kucing sudah gerak. Terima kasih. Bye.